Okey, kita masuk kepada chapter ni, kita habiskan P4. Okay. Semalam sampai mana? Sampai ni kan? 5 5 dah ke belum? 5 belum ada. 5 belum, okey. Mungkin kelas P4 kot, 5 dah ke F4. Tak apalah, saya ulang balik lah nombor 5. Tak tahu, nombor 5 ada yang dah jawab ke? 5. Okey. Okey, nombor 5. 0.3, so ini capacitance. So ni capacitance. Okay, so this one is capacitance connected to a source alternating current with output of V. Okay, so ini adalah hanyalah case capacitance. So this is pure capacitor lah. Ni pure capacitor. Kalau saya lukis phasor diagram, so phasor diagram saya akan jadi L terbalik, iaitu IV lah. So meaning dalam case ni I leads V. Okay, so dia suruh calculate the reactance of the capacitor. Okay, kita tengok kawan awak buat, very good. Dia lukis lah. Dia lukis gambar dia adalah pure capacitor. Okay, sebenarnya diagram tu tak penting. Yang penting awak tahu phasor diagram. Phasor diagram yang penting. Sebab phasor diagram yang akan tahu siapa lead siapa duduk kat sin, siapa duduk kat cos. Okay, they ask you to calculate reactance of capacitor. Bagus, dia suruh cari XC. Betul, kita nak cari XC. So XC equals to 1 over omega C. Betul. Kalau tapi dalam you punya formula, they give you adalah 1 over 2 pi FC. But we know 2 pi F is equals to omega lah. Why your friend guna omega? Sebab dah ada dah. Dia nampak ni, dia letak V0 adalah 240, omega adalah 120 pi. Mana datang daripada general equation lah. So dia masukkan value, so dia dapatlah 8.84 kilo ohm. So dia dapat 8.84 kilo ohm. Betul tak ni? Jawapan dia apa? Betul lah, 8842. Dia buat dalam kilo. Okay, boleh? Alright, soalan number B. Determine the IRMS through the capacitor. So we want to find IRMS. So apa kawan you buat? Dia guna formula V0. Okay, bagus. V0 sama dengan I0 XC. Betul, dia faham. So V0 adalah 240. I0 nak cari. XC is already you find. So you can find the I0. Okay, after you find the I0, you use IRMS equals to I0 over square root 2. Very good. So you masuk dalam ni, so you get the answer lah. 19.09 milliampere. Okay, bagus. Buat ni. Okay. Buat ni. EP. Masyarah. Masyarah. Okay. So, kita masuk soalan number 6. Okay. Laika. Okay. A circuit consists capacitor. So, they give you capacitance. So, C. Which are connected to series of lamp. When we're talking about lamp, bulb, dia ada resistor lah. So, ini adalah case RC. Okay, so they give you V. This V belong to VRMSR. Yang ini adalah belong to VRMSR. Sebab apa dia cakap perkataan lamp off? Lamp off maksudnya lamp punya lah. Ya. 0.3 ampere. So ini IRMS. So IRMS tak kisah mana-mana because dia adalah series circuit. So IRMS is constant. And a 15 Hz source. So ini adalah frekuensi lah. Frekuensi siapa? Frekuensi source. Frekuensi source lah sebab dia kata source punya.
Okay, so soalan dia, calculate the reactance of capacitor and resistance. So for the first question, they ask you to find XC. Saya dah pergi tempat lain dah sini. Just change. Nombor 6. Okay. Okay, they ask you to find XC. Bagus. Kalau buat formula XC equals to 1 over 2 pi FC. So F is given. The C is 1000 microfarad. Okay, so you get the answer 3.183 ohms. And the unit adalah ohm lah sebab dia XC, XL, R dengan Z is the same thing. Dia adalah resistance inside the apparatus. Okay, so number two, they ask you to about resistance. So R equals to V over I. Okay, V here we are talking about V RMSR lah. So V RMSR is 2.5 divided by I RMS. So you will get the answer is 8.33 ohm. Okay, number two, they ask you about impedance. The symbol impedance is Z, very good. So Z equals to R squared. Where do you get it? Actually, Z adalah square root R squared plus XC, XC plus XL minus XC squared. Okay, sebab dia adalah apa ni? Dia adalah RC kan? So RC kalau awak ingat balik, dia punya phasor diagram dia adalah cacing dengan rumput rabbit. So ini I. So VRS dia dekat sini, ini V dia, omega. So dalam kes ni VL tak ada ataupun XL tak ada. So XL ni kita boleh buang. So dia punya formula adalah R squared sama dengan negatif XC squared. Tapi negatif ni nanti because you squared dia akan jadi positif lah. So 8.33 ni darab dengan ni, so you akan dapat lah jawapan sama. Tapi kalau dalam exam you tak letak negatif ni pun dia terima lah. Tapi sebenarnya formula dia adalah negatif sebab dia going down. Sebab dia dekat part CY Okay, number 3, they ask you about V source. So V source kawan you letak V source adalah VRMS. Actually, they ask you to about VRMS. So equals to I RMS Z. Kena faham tu. Kalau V source, actually dia adalah V dekat power supply. So power supply RMS lah Z. Kalau V dekat RMS R, kita akan ambil I RMS R. V RMS L, I RMS XL. V RMS C, I RMS XC. So dia tengok kepada mana yang ni. So kalau boleh buat macam ni, bentuk yang macam ni lah. Tapi nak buat resource ni pun boleh lah sebab you guna IZ. Okay, dia faham lah. So 0.3 you darab dengan 8.92 the Z that you get lah. So you get 2.68. Okay, soalan number 4, they ask you to find voltage of the capacitor. So dia minta you cari VRMSC. So sama dengan I RMS XC. So IRMS 0.3, XC you already find dari atas, so you dapatlah 0.95 volt. Okay, bagus, betul. Alright, soalan number B, they ask you to explain why the total between the voltage across the capacitor and the lamp are not the same. So kalau you tengok dekat sini, ni, saya besarkan ni, voltage source, you get this value 2.868 volt. So kalau V total, dia tanya macam ni, V total tu we tambah lah, V total between capacitor dengan lamp, meaning VR plus VC. Okay, berapa dapat? So VC 0.95, VR berapa VR tadi? VC 0.95. VR mana VR? VR tak ada so VR kena cari. Pergi. Sekejap, saya delete dulu. VR saya kena cari. So VR saya tulis kat tepi lah.
dapat ni. Okay. VR sama dengan VRMSI. VRMSR sama dengan IRMS darab R lah. So VIRMS 0.3, R berapa? R tadi 8.33. So you dapat VR. Jadi ini okay. 0.3 darab 8.33. So 2.49 45. 2.45. So 2.45 tambah 0.9 tambah 0.95. So you dapat 3.45. So this one you dapat 3.45. Okay, so you kena compare between these two. Kalau soalan dia macam ni, explain why total between voltage across capacitor, meaning hasil tambah this one, hasil tambah VRN plus VC, we get 3.45. But why the resource that we get is 2.68, which is less lah. So awak kena jawab lah, because VRMS kena jawab berdasarkan formula je. You jawab because V total is equals to VR plus VC, while VRMS equals to square root VR squared, because the equation lah, the equation for yang ni VL minus VC squared. So that's why dia akan dapat different lah. Sebab kalau equation untuk V total adalah plus, kalau equation untuk VRMS you kena buat square root ni. Kita akan guna square root ni because ingat balik what is AC? AC adalah electric current whose direction and magnitude is changed radically. So you akan ada clockwise dengan anti-clockwise. So that's why you kena buat square root lah, kena square dengan square root. Kalau you tak buat square dengan square root, jawapannya semua akan dapat kosong. Okay, tak perlu risaulah pasal explain ni. Why? Because dalam Pspm tak ada explain. Oh, saya terlupa nak bagi tahu. Untuk ujian amali dan practical test, dia adalah face to face. So saya harap siapa yang tak balik lagi tu kena balik dah lah ya. So kita akan buat, dia dekat sini pula. Keluar kejap lah. Dah. Okay, ni. Mana kan. Ni. Nak buka lah pula. Kan ni SES tak bagi lah kat situ. Bagi tu soalan. Okey. Kuat ni kejap ya. Kita akan buat practical test minggu ke-12, 13, 14. So make sure siapa yang tak ada lagi kat Kemanes balik lah ya. So Media akan bagi masa 12, 13, 14 lah untuk buat practical test. Practical test adalah hands on 1 jam. Satu lagi you akan buat lab report, tapi lab report tu you submit dekat DC lah, sebab dia nak tanda dekat DC. So 12, 13, 14 tu siapa yang tak ada dekat Kemanes tolong balik lah. Kalau you tak dapat balik minggu depan, minggu satu lagi lah, at least sampai sebelum 14 ni you kena balik. Kalau you balik, semua orang dah siap, you balik akhir ni, you buatlah seorang-seorang eksperimen tu. Sebab saya kena tahu siapa yang tak balik-balik nanti, sebab saya nak buat partner nanti. Dia kesian pula yang ada nak kena tunggu partner, tak ada balik-balik pula. Apa benda ni, kenapa dia nak kena save. Okey dah, saya masuk kepada soalan number 7.
An alternating voltage with a frequency 150 Hz is applied on a resistor 300 which is series series in capacitor. So dia bagi resistor, dia bagi capacitor, dia bagi frequency. Okay, so ini adalah kes apa ni? Dia ada resistor and capacitor. So ini kes RC. So kalau kes RC dia adalah cacing dengan rumput. Bagus kawan awak buat yang ni. Okay, cacing dengan rumput. Okay, lepas tu dia suruh pertama A, calculate the reactance of the capacitor. So they ask you to find XC. So XC sama dengan 2 pi FC. So F is already have 150. C also given 2 micro. So naik power of negative 6. So you get 530.52 ohm. Okay. Soalan number 2, they ask you to calculate total impedance. So they ask you to find Z. So Z equals to R squared plus X squared. Okay, betul. So R is given. XC you already find ni, letak ni. So you dapatlah 609.47 ohm. Okay, bagus. Soalan number C, with the head diagram, phasor diagram. So betul lah kalau awak lukis phasor diagram, ada satu je jadi missing, iaitu omega. Kena ada omega ya. Omega is compulsory. Kena ada omega. Okay. So, they ask you to calculate phase angle between the I and current and the voltage. So, your friend use tangent theta equals to XC minus XC over R. Okay. So dia bahagi je, okay, walaupun dia tak letak negatif kat sini, boleh terima sebab dia ada mention ni, perkataan below. Maksudnya dia tahulah dia duduk dekat below negative X axis. Okay, boleh terima sebab dia ada perkataan below lah. Hilang pula, okay. Mana tadi? Nak conting lah. Okay, dia ada perkataan below tu lah. So okay, betul, okay, betul. Alright, question number 8. Okay, question number 8. A 0.7 inductor, so they give you L, they give you resistor connected in series of AC source of the voltage 230. So ini VRMS yang ini sebab source punya. So itu adalah VRMS and they give you frequency. Calculate the reactance of inductor. So apa kawan you buat? Dia nak cari XL. So ini adalah case RL. Ini adalah case RL sebab inductor dengan ni lah RL. So ini case RL. So kalau RL, meaning you hanya ada VL dengan VR. So this is I. So your phasor diagram adalah macam ni lah. Ini VRMS, ini you punya omega. So dia duduk dekat atas lah. So XL equals to omega L, very good. Omega we don't have. But actual formula dia sebenarnya 2 pi FL. So 2 pi, F is given 50, so L lah. So kawan you dapat 100 pi lah. So jawapan dia 220 ohm. Okay. Soalan number B, dia ask you to calculate impedance Z equals to R squared over plus XL squared square root. So you masukkan R is given 150, XL pun ada. So you dapatlah jawapan 266 ohm. So jawapan ni betul lah 266 ohm. Banyak guna ni sebab dalam nota, tapi dalam awak punya exam dia bagi yang ini je tau, 2 pi FL. Tapi you already know lah 2 pi F tu adalah omega. Omega sama dengan 2 pi F. Okay. Question number 9. Okay. Question number 9. A heater coil connected to 240 AC. So ini adalah VRMS. Kenapa saya cakap VRMS? Because dia cakap AC line. So ini adalah AC punya lah, source punya lah. So they give you resistor is 340. So ini adalah case pure resistor. Pure resistor. Kenapa pure resistor? Because we only have resistor here. Okay. So they ask you to calculate power, average power use. So P average
P average sama dengan dia bagi I RMS V RMS R ataupun P average sama dengan I RMS V RMS cos phi. Okey. Tetapi ingat tak saya cakap tadi dia case pure resistor. So bila dia case pure resistor dia mana ada cos phi. Kenapa dia tak ada cos phi? Sebab dia dia tak ada cos phi sebab dia cos phi tu hanya berlaku kalau dia adalah combination. Kalau combination yang kalau pure resistor, your free body diagram adalah bentuk macam ni. Dia dengan V dengan I adalah in phase. So you tak ada angle. Yang ada phi hanyalah RC, RL atau RCL. So you just terus guna direct lah. P average equals to I RMS, V RMS R. So P average equals to I RMS, VRMS R. Okay, but we don't have I. We have VRMS. VRMS R tu adalah sama dengan VAC. Kenapa dia boleh sama dengan VAC? Because this is pure. So kalau pure maksudnya ACU akan sama dengan. Dia tak ada, okay. Dalam kes ni, ini AC. Ini adalah resistor. So dia bagi tahu yang ini 240. So VRMSR pun adalah 240. So dalam kes ni, ini VRMS adalah sama dengan VRMSR. Why? Because this is not about battery. Kita tak ada internal resistance. Kalau battery betul, betul kalau battery. So dalam ni mungkin ada internal resistor. So EMF akan sama dengan V plus IR. So V dekat sini tak sama EMF dekat sini. So ini betul. Tapi dalam kes ni mana ada internal resistor. So we don't have any internal resistor. So that's why your 240 here will be equal to 240 here. So yang tu kena faham ya. So you dah ada VRMSR which is 240. But I don't have IRMS. But I know that V equals to IR. So V equals to IR. So V akan sama dengan IR lah. Bukan V equals to IR. So I sama dengan V over R lah. So we akan dapat VRMS over R. So ini R punya jugalah sebab R kan. So VRMS R. So dapatlah formula yang ini. Ini R, ni R. VRMS squared R. So VRMS 240. So saya buat balik lah. P average sama dengan VIRMS VRMSR. So I tak ada I. So saya guna VRMS over IRMS. But since VRMS you sama dengan R, so dapatlah VRMSR. So sama, so boleh jadi VRMSR squared over IRMS. So dari situ 240 squared you divide by berapa RU? R dia ni berapa ni? Saya tak nampak dah ni. R dia adalah 34. So 34. So jawapan dia dapat 1694.12 watt. Cuma salah lah dari segi penulisan awak ni salah sebenarnya. Sebab tak ada Z. Kecuali awak letak Z sama dengan R dalam kes ni. Sebab dia pure resistor, dia tak ada Z. Okay. Boleh tak? So kena faham bila nampak je soalan. That's why saya kata pertama sekali awak kena tahu dia case apa. Combination ke pure. After that look at free body diagram. Dari situ nanti banyak benda yang awak boleh tahu. So macam case pure resistor. Ingat tak macam mana bentuk pure resistor. Dia punya graph untuk phasor diagram yang inilah yang tadi saya lukis tu lah. Dia adalah bulat-bulat ni. Okey. Dia adalah terbaring tu kan, dua-dua terbaring. Okey, lepas tu graf lepas tu dia punya power dia, graf dia semua ke atas.
So ini P0. So P average dia adalah sini. P minimum dia adalah 0. Kenapa dia dapat ke atas? Sebab power sama dengan IV. Okay, so disebabkan dua-dua terbaring. So I0 sin omega T darab dengan V0 sin omega T. So dapat I0, V0 sin. So dapatlah sin squared omega T. So you akan dapat P0 sin squared omega T. So based on this one, so my graph is all in positive. So that's why bila soalan tu tanya P minimum, P minimum, jawapan dia 0. Kenapa 0? Because dia dekat bawah ni, minimum adalah 0. So bila dia tanya what is the P maximum, P ni P average. Okay. Kalau awak buat P average sama dengan setengah P0. Iaitu P average sama dengan setengah P0. Betul? P average sama dengan setengah P0. P average dah ada. Ni P average lah yang awak kira ni P average. So setengah P0 lah. So maksudnya darab 2 lah. So dah akan dapatlah jawapan maksimum. Sebab yang awak kira tadi tu adalah P average. Ni. Saya tunjuk balik ni. Yang awak kira tadi tu adalah P average. Awak dapat nilai ni. So soalan number B, they ask you to calculate P maximum. So P maximum adalah 2 kali P average lah. So you 2 darab 1694.12. So you akan dapat 3388.24 watt. Okay, how about P minimum? So jawapan dia 0 watt. Mana dapat ni? Semua ni berdasarkan graf ini. Sebab nanti nota mana ikut awak. So awak kena tahulah yang ini. Ingat power ni 3 je. Power untuk resistor, power untuk pure. Kalau pure resistor yang ini. Tapi kalau pure capacitor atau inductor, P average dia 0. Kenapa P average dia 0? Because dia adalah atas bawah. So average dia akan dapat 0. Yang ni saya dah terangkan macam mana dia dapat atas bawah. Sebab dia adalah sin 2 omega T. Dia bukan sin square. So that's why dia ada atas bawah. Kalau untuk case combination, kalau case RC, RL, RCL, kita tak akan ada ni lah. Kita akan terus je guna P average sama dengan I RMS, V RMS, R. Atau I RMS, V RMS cos V. Atau V RMS, R squared over Z. Itulah. Yang kau awak buat tadi tu over Z. Ataupun I RMS squared R. So ini adalah P average untuk case combination. So ini banyak formula yang you boleh pakai. Sebenarnya mana saya dapat ni, saya terbitkan dari sini je. V adalah equals to IZ. So dapatlah I squared R. And then I sama dengan V over Z. Sebab ini I RMS tau. So that's why kena ada Z. Yang ini R. Yang ini Z. Jangan confuse tu yang itu. Sebab ini I RMS ni keseluruhan. So kena faham lah tu. Selalunya exam kita akan pakai yang ini. Dua ni. Jarang kita guna Z ni. Okey. Soalan yang terakhir. Number 10. Okay, nombor 10. An AC source of 10 volt. So dia bagi you VRMS. So this is VRMS, frequency. And then dia bagi consist of inductor and resistor. So ini adalah case RL. Okay, they give you L, they give you resistor. So pertama sekali you buat. Okay, so kalau saya pertama sekali saya akan lukis lah. Ini adalah case VR, rabbit dengan I dengan VL. Oh, dekat atas VL. So VRMS dekat sini. So V omega. So maksudnya saya punya ni semua kat bahagian atas lah. Okay, they ask you to calculate IRMS. So what your friend did, dia guna formula VRMS.
equals to I RMS Z. So dijadikan I RMS sebagai subjek. So V RMS over Z. Okey, betul. Lepas tu dia cari Z. Z equals to R squared XL squared. So R is given 1K but XL tak ada. So dia cari XL dulu first. So XL sama dengan 2 pi FL. So 2 pi F is 15, L is 2. So dia akan dapat 100, 200 lah kan. 200 pi. Betul lah 200 pi. Okey, lepas tu dia square. So dia akan dapat lah XL adalah 1181. So dah dapat simbol Z. So 10. 10 is the VRMS. Betul, bahagi Z. So dia akan dapat jawapan 8.47 power of negative 3 ampere. Okay, betul? Okay. Soalan number 2, they ask you to find VR. So VRMSR lah. So VRMSR sama dengan IRMSR R. Buat macam tu. So IRMS, you boleh guna IRMS yang ni. Sebab I dia adalah constant. Okay. R is 1000. So you get 8.46 volt. Okay. 1000 kan kan? Okay. Didi, okay. Saya iklan. Aduh, nak Didi. Okay. Soalan number 2, they ask you to find VRMSL lah. So VRMSL equals to IRMSL XL. So IRMS guna yang sama, XL is already defined. Okay, so you dapat 5.32 V. Alright, very good. Alright, question number 3, they ask you to find phase angle. Okay, kita nak cari phase angle. So, okay, bagus. Dia lukis dia punya phasor diagram. So, dia guna formula tangent phi equals to VL over VR. So, VL we already find, VR already find. So, you get this one lah. Okay, cuma letak lah. Tapi yang ini dia akan bagi je markah because you lukis. So, dia tahulah, okay, you tunjukkan dekat sini. Kalau boleh, buatlah above positive x-axis. Untuk this one, dia ada dua. Sama ada you lukis atau you letak statement. Kalau boleh letaklah dua-dua. Letak statement. So kalau you letak statement, kalau you lukis tak letak statement, dia bagi markah. Tapi kalau you tak letak statement, salah lah. Sebab dia kena ada belakang tu, dia dekat mana, above ke atau below. Okay, soalan terakhir. What should you do for the voltage of the circuit in phase with the current? Okay, so jawapan kawan you, remove inductor, betul, add capacitor, betul. Okay, soalan dia macam ni. Dia tanya, you punya free body diagram tadi adalah bentuk VL, VR, VRMS is here, this is your phi, this is your omega. So soalan tengah sekarang, dia nak VRMS this one adalah in phase dengan I, RMS. Dia nak V ni sama dengan in phase. Dia nak disama. Yes, dia nak disama. Macam mana nak disama? So dia mesti, kalau ingat balik, kalau nak sama mesti jadi pure resistor lah. Okay, so dalam kes ni tadi dia ada siapa? Inductor. So jawapan pertama you kata remove inductor lah. So bila you remove inductor, so dia jadilah kes pure resistor. Itu yang pertama. Okay, yang kedua, add capacitor. Yes, you letak satu lagi, VC. Tapi VC you ni mesti sama value dengan VL.
Very good. Add capacitor with VC is equals with V add. The value kita sama lah. So that bila dia sama, VRMS akan equals to VR only. Sebab apa? Kalau you ingat balik, VRMS sama dengan square root VR squared tambah VL minus VC squared. So kalau sama dah, so yang ini akan jadi zero lah. So my VRMS akan sama dengan VR squared. Squared potong. So jadi VR. Okay. Boleh tak? Boleh tak ni? Boleh, Madam. Lah boleh pun tak boleh pun awak kena boleh lah kan. Ya, saya tengok. Boleh tak? Apa benda ni? Kenapa saya nak buka tu lagi dah? Tutup. Okay. Pasir ni, pasir apa? Ni. Tak pasir apa ni? Oh, ni chapter lain. Oh, tapi saya ada bagi kat awak pasir kan? Okay, kita tengok pasir. Kat sini mana pasir? Lah. Okay, kita tengok pasir 2019. Nombor 5 lah. Kenapa? Walaupun dia chapter 6, tapi nombor 5 sebab chapter 4 tak ada kan? Okay, kita tengok ni. Dia bagi apa ni? Dia bagi phasor diagram. Ini case saya akan buka kat sini lah, tak boleh situ. Ini pula. No. Okay. 2019, 2020 tak ada. 2020 nanti saya tengok balik mana. Okay. So dia bagi awak adalah case RL lah. Ini case RL combination. Ini case RL. Okay. They give you phasor diagram. Dan dia bagi you adalah AC source with the voltage across V inductor. So ini adalah VRMSL. Yang ini frekuensi, ini L. And unknown resistor. So the first question they ask you to determine resistance of the resistor. So you kena cari R yang pertama. So you ada L, you ada VRMS L. So kan ni connected to an AC source with RMS voltage across the inductor. Inductor punya ke V? Because of phasor diagram RL series connected to the AC source with the RMS voltage across inductor. Betul lah, ini inductor punya. Tapi dia bagi V. Dia dah bagi V siap-siap lah. Okay, kita kena cari apa dulu. Saya rasa kita akan guna yang ni. Tangent V sama dengan kita nak cari apa? Resistor kan? XL over R. Kita akan pakai yang ni lah. Sebab tangent V dah ada dah 35. XL boleh cari, R kita akan dapat. Okay, so pertama sekali dia cari XL dululah. So XL sama dengan 2 pi FL. F ada, L ada. So you akan dapat 251.3 ohm. Okay, so you dapat XL dulu. Okay, lepas tu betul lah. Kita guna tangent. So you masukkan tangent 35. XL we already find. So you akan masukkan lah. You akan dapat lah kira resistor. So this is the value lah resistance yang you akan dapat. So ini contoh Pspm 2 tahun lepas lah. Okay, soalan seterusnya dia tanya peak voltage. So V0 dekat AC. So V0 sama dengan I0Z lah. Bukan R sebab ini dekat source. Okay. So V0 equals to I0Z. Kenapa dia ambil 62? Suka TDJ 62 tu. Alah ni. Betul ke jawapan ni?
Visual diagram RLC connected to the AC source with the RMS voltage across the inductor. Across the inductor. Kenapa dia buat salah. Betul ke jawapan ni? .8 volt. Saya takut salah ni. Sekejap. Saya tengok dekat mana. Nota je. Jawapan dekat buku tutur awak tu apa? Cuba tengok jap. Check balik. Betul ke ni? Pspm by session 2019 PDT. Ni PDT ke semua ni? By session PSPM 2019 lagi. Okey. Jawapan nombor 5. Salah tu jawapan dia tu. Sekejap. Tu tak, ni ke 2020? Ni 2020, okey. Tak. Lain macam semua jawapan ni. Ini 18. 2019 tak ada. 2019 tak ada. Oh, PSPM 2019 ni cancel due to COVID. Oh, so ini bukan jawapan ni lah. Okay. Yap. Ini jawapan. Jangan guna jawapan ni. Sebab ini adalah VRMS untuk across. Dia kata the AC source with the RMS voltage across the inductor. So maksudnya ini awak punya AC, ini inductor, ini resistor. So ini VRMS dia. Bukan ni, bukan jawapan tu. Okay, so apa yang kita nak kena buat, kita kena cari satu-satu lah. IZ. So we can find I0. Boleh tak cari I0? I0 pun tak ada. VRMS boleh tak cari? Ada lagi satu. Formula ni. Tangent phi satu lagi. Sama dengan VL over VR. Okay, itu dapat balik. Boleh dapat. Tak dapat apa-apa lah sebab ini ada VR. I pun tak ada juga. Tak boleh. So, tak cara lagi senang. Kita guna VRMS equals to square root VR squared tambah VL squared. You nak cari VRMS. You nak cari V0, right? So, you need to find VRMS first. VR, tapi current tak ada ni. Macam mana saya nak cari current? Ayat dia macam pelik sikit lah. I current. So V equals to IR. VRMS R equals to IR. Tapi I tak ada, memang tak ada IRMS. Cos V sama dengan R over Z. So dapat Z dulu. Sebab V tu adalah benda yang sama. Cos V sama dengan R over Z. So cos 35, because V ni adalah sama je dengan tangent tu. So R kita dah ada tadi. So you can get the Z lah. Tapi bila you dapat Z, you still tak dapat I0 lagi. I0 is not ni. Something wrong lah dengan ni. Patutnya dia tak boleh cakap perkataan across ni. Saya rasa dia buanglah perkataan across ni. Memang tak boleh kalau macam ni. Okay. So ni sama ada disalah salin ataupun saya kena tengok balik dekat yang betul tu. Apa dia punya ayat dia.
Figure 5 shows ni, okay, VRMS buang perkataan ni. Across inductor ni, buang. Sebab kalau across inductor memang dia refer kepada V tu lah. So yang ini buanglah, saya rasa mungkin salah type ke apa ke, saya tak tahu. Yang ni bukan saya yang buat ni. Saya tak tahulah ni. Saya nak kena tengok balik soalan yang sebenar dia. Buang perkataan across tu. So kalau betul tak ada perkataan across tu, yes, betul. Baru kita boleh buat guna formula ni lah. So itu VRMS untuk semua tu. So bahagi je lah, because VRMS equals to V0 over square root 2. So betul lah, you akan dapat 88.8 volt. Okay, soalan seterusnya dia minta power average. So power, nampak tak, dia akan guna I square R. Memang selalunya guna I square R ke ataupun IRMS, VRMS R. So you kena cari dulu I. So macam mana dia cari I? Dia cari Z. Z sama dengan R squared XL squared. R ada, XL ada, so you akan dapat Z. Okay, lepas tu you nak cari, so you guna formula V RMS sama dengan I RMS Z. So VRMS dah ada tadi 62.8. IRMS you nak cari Z dah ada 88.8 lah. So you akan dapat the I lah 0.143 ampere. So after that you masukkan ke dalam ni. So you masukkan I squared R, so you get 7.34. Unit adalah watt. Okay, soalan number ni dia tanya, if the resistor is removed from the circuit, draw the variation of the current and voltage V on the same graph. Dia boleh tanya soalan ni because actually tadi ini adalah kes apa tadi? RL kan? Ini adalah kes RL. So maksudnya bila dia remove kan, if the resistor is removed, so dia dah jadi kes pure inductor. So macam mana phasor diagram untuk pure inductor? Bentuk L. So dia bentuk L shape. VI. So V adalah cos, I adalah sin. Dia bukan suruh lukis phasor, dia suruh lukis V against time. So you kena buat lukisan lah. So my V adalah cos. Satu-satu je, buat satu cycle je. So ini V0, negatif V0, ini period. Mesti berakhir dekat tempat yang sama So ini you buat V. Lepas tu satu lagi I ampere. Yang ini time second. Okay, untuk I pula dia adalah sin sebab dia duduk dekat bawah. So dia jadi sin. Sin dan dia pendek sikit. Dia pendek dia makan kek kena share dengan R. So ini I0, ini negatif I0. So settle. Okay, boleh tak soalan macam tu? Inilah soalan Pspm. Tapi Pspm saya pun tak sure lagi lah Pspm untuk apa. Saya rasa ke objektif pun. Tak tahu lah objektif ke tak. Saya tak tahu. Nampaknya tak sempat lah nak masuk chapter baru. Okay, kita tengoklah 2020. 2020. Okay. Ni. Dia berapa? 10 markah. Okay. Dia bagi. Saya buat dekat ni lah. Okay. Saya tengok 2020. At least kita past year memang kena buat. Okay. So dia bagi RLC circuit. So ini adalah case RLC circuit. Dia bagi power supply peak. Ini V0. With a power factor cos phi 0.76. Given formula ni, where I in ampere, T in second. Calculate I RMS. So apa first kali kita buat, kita akan tulis balik yang ini general lah equation. So dia akan jadi I0 sin omega T. Actually I ni I RMS lah. So I0 dah ada, omega dah ada. So they ask you to calculate I RMS. So I RMS sama dengan I0 over square root 2. So I0 ada 4.5, you dapat lah divide by square root 2. So you get the answer lah, ampere.
So jawapan saya 4.5 divide by square root 2. So 3.18. 3.18. Okay, soalan number 2 dia ask you to find resistor. Number B dia suruh cari R. Ini adalah case combination. Dia ada semua. Dia ada lembu, dia ada cacing, dia ada rabbit. Tapi tak tahu siapa menang kan. Saya tak tahu. Saya tak pernah lukis. Saya tak tahu kat mana dia menang. Okay. So, number B, they ask you to calculate R. Macam mana nak cari R ni? Okay, kita ada cos V equals to R over Z. Okay, tapi cos V dah ada dah. 0.76. R nak cari Z lah, tak ada. Tapi Z tak boleh nak cari juga sebab you tak ada Z. Apa lagi? V0 ada. V0 ada, I0 ada. Bolehlah cari Z. Okay. V0 equals to I0 Z. Sebab dia adalah case combination. So, dia kena guna Z. Dia case RLC. So, V0 berapa? 140. I0 ada tadi 4.5. So, I can find Z. So, saya cari Z dululah. So, 140 divided by 4.5. So, my answer is 31.11 lah. 31.11 ohm. So, saya boleh masuk sini. 31.11 ohm. So, my R adalah 0.76 times answer lah. So, 23.64 ohm. So, itu adalah R saya lah. So, kena fikir dengan cepat sikit lah. Okay. Soalan number C, dia suruh cari impedance Z. So, how to find Z? You dah ada ni Z. Tak payahlah cari lagi. Betul ke ni? Saya tak tahu lah jawapan saya betul ke tak ni. Nombor 5. Betul 1.13. 13 ke 11? 11 saya dapat. Yang ni 3.66. 3.64 saya dapat. Dia 66. Satu lagi 3.18. 3.8 betul. Kenapa yang dia dapat ni dia guna cara lain dalam sini ni? Macam apa? Omega tak ada apa, tak ada, mana boleh. Tangent phi dia guna. Tangent phi sama dengan X. Boleh cari ke XL semua, mana ada, tak dapat ni. Nak cari XL apa semua tak ada. Betul lah ni. Betul lah kalkulator saya betul kan. 140 bahagi 4.5. Betul 31.11. Betul saya dapat 31.1. Okay, soalan number B. They give you an inductor. So, ini L. Connected. L. Dia kata connected in AC with a power supply. Ini VRMS. Frequency. The inductive reactance adalah XL adalah ini. Calculate. So, ini adalah case POR. POR pula. POL. Sebab dia tak ada langsung apa-apa lagi yang dia mention lah. So, yang ini number 5B. So, dia adalah case POL. So, macam mana bentuk phasor diagram dia? Dia bentuk L lah. L. Okay, so they ask you to calculate inductance L. Dia suruh cari L. Nombor A, dia suruh cari L. So, XL sama dengan 2 pi FL. You dah ada XL, 98. 2 pi. Frequency is already given, right? 60. So, boleh dapatlah L. Boleh dapatkan nilai L. So, 98 divided by 2 pi. 98 divided by 2 pi. Divided by 60. So, saya dapat 2.5995 times 10 power negative 1. Negative 1 ke sana 0.26 lah. So, saya dapat Henry. So, 0.26. Betul tak? 0.26. Betul, 0.26 Henry. Okay, soalan number 2, dia ask you to pick current.
peak current. Number B, I0. So macam mana nak cari I0? VRMS dah ada. VRMS equals to IRMS lah. Cari IRMS dulu lah. So VRMS equals to IRMS XL. So V berapa? V walaupun ini dekat supply voltage tapi dia case pure inductor sebab dia hanya ada inductor saja. N inductor satu je. Tak ada apa-apa lain. So VRMS tu adalah sama dengan VL lah. So 30. So VL 30. Dia boleh sama sebab dia hanya adalah case pure inductor. So IRMS nak cari XL 98. So I can get the my IRMS lah. Tapi dia bukan IRMS. So IRMS sama dengan I0 over square root 2. So I0 sama dengan IRMS darab square root 2 lah. Okay. So 30 divided by 98. So I will get 0.31 lah. 0.31 ampere. So dah 0.31 ampere darab square root 2. So I will get 0.44 ampere. So ini jawapan dia lah. 0.44 betul tak? 0.43 dia tak gunakan. Tak apalah. Boleh je. Okey, itulah contoh soalan tahun lepas. So tahun lepas dia tanya pasal RCL dengan pure inductor. Tahun sebelum tu dia tanya pasal RL saja. Satu soalan tu semua pasal RL. Tapi macam-macam dia tanya. Sampai graf pun dia tanya. So tahun ni mungkin tak tahulah dia tanya RC ke RL. So pure resistor ke, pure inductor ke, power ke. Tak ada power Tahun lepas tak ada power factor. Tahun lepas power factor. Tak ada tanya lagi pasal power average tak ada. Okey dah, saya stop dekat sini dulu. Okey, saya stop dengan tasbih kifarah and surah wal as. Okey, bye. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.